Contohnya inflasi kita kekal rendah dan disebut sebagai paling rendah di Asia Tenggara dan mungkin juga di seluruh dunia. Ini kerana berdasarkan laporan inflasi negara kita kekal pada 2.8%. Berbanding dengan negara-negara jiran, contohnya Thailand, inflasinya 7.7%, Singapura 5.6%, Indonesia 44%, United Kingdom 9.1%, sama dengan Amerika 9.1%, dan negara-negara Kesatuan Eropah 8.6%. Tapi kita pada 2.8%. Apa sebab? Kerana kita telah membelanja lebih daripada 77 bilion untuk subsidi saja. Tanpa subsidi ini, inflasi negara mungkin meningkat antara 8 hingga 11%. Dan ini adalah kejayaan, sama ada kita suka ataupun tidak. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Apa kabar semuanya? Saya harap semuanya baik-baik saja dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih telah menonton video ini, dan sebelum program Ngaji Bareng ini dimulai, saya mau absen dulu. Kira-kira yang siap ngaji bareng dengan saya Cak Ope dari mana saja, silahkan komentar di bawah ini. Dan pada kesempatan kali ini saya akan kasih tahu bahwasanya kita akan ngaji bareng kepada Ustadz Malaysia, yaitu Ustadz Batlisyah Alauddin, yang mana Anda sudah tahu bagaimana Ustadz ini ketika berceramah, bagaimana Ustadz ini ketika menyampaikan ilmunya kepada kita semua, karena kita semua sudah sering yang ngaji kepada beliau. Dan bagi teman-teman yang ingin melihat video aslinya, silahkan kunjungi link di bawah deskripsi ini. Dan bagi Anda yang ingin ngaji bareng dengan saya, seperti biasa, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Tazkirah Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wal naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dalalah ala al khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa kurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala. Allahumma raddina biqada'ika wa sabirna ala bala'ika wa auzi'na syukra ni'ma'ika. Ya Allah, jadikan kami redha menerima takdirmu. Amin. Jadikan kami sabar dalam menerima ujianmu. Amin. Dan bimbinglah kami untuk sentiasa syukur kepada nikmatmu. Amin. Yang dihormati para pegawai dan ahli-ahli jawatan kuasa Masjid Al-Imam Asy-Syafi'i, Kota Sas, Kuantan, tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan, moga-moga berbahagia sekalian. Amin. Alhamdulillah, sekali lagi kita dapat bertemu. Saya bersyukur dapat sekali lagi menyampaikan syarahan di Masjid Imam Syafi'i ini. Kali terakhir menyampaikan syarahan di sini kira-kira 986 hari yang lalu, iaitu hari Selasa 17 Disember tahun 2019. Maknanya sudah 2 tahun, 8 bulan, 12 hari. Dan saya yakin tuan-tuan pun tak ingatlah apa yang saya ceramahkan ketika itu. Kita cerita tentang taufik dan hidayah. Malam ini saya diminta menyampaikan satu tajuk bersempena meraihkan kedatangan hari kemerdekaan. Maka kita bawakan satu topik moga-moga bermanfaat, iaitu merdeka dunia,
merdeka di akhirat. Wih, Hadirin hadirat keren ini sekalian, ya tajuknya ya. dari sudut duniawi, ya, negara kita sudah pun merdeka. Kita adalah antara 195 independent sovereign states in the world, including de facto independent Taiwan. Daripada 195 buah negara berdaulat itu, pecahannya ada 54 negara duduk di Afrika, ada 48 negara duduk di Asia, 44 buah di Eropah, 33 di Amerika Latin dan juga di Caribbean, ada 14 negara di Oceania dan ada 2 negara di Northern America, Utara Amerika. Daripada 195 buah negara, 193 negara are member states of the United Nations. Hanya 2 sahaja negara yang tidak menjadi anggota PBB yang menjadi observer states, iaitu Palestin dan juga Vatican. Vatican tu kalau bahasa diplomatiknya the Holy See. Selain daripada itu, semuanya adalah negara-negara anggota PBB. Dan kita adalah sebahagian daripada 195 negara yang merdeka itu. Bukan senang dapat merdeka. Banyak sekarang ni negara-negara yang cuba untuk nak keluar daripada negara asal. Tak ramai yang berjaya. Yang terbaru Selatan Sudan. Mereka merdeka dari Sudan tahun 2011. Beberapa tahun lepas Scotland cemas nak merdeka. Dia dah minta nak cerai daripada UK dan Utara Ireland ni dah lama sangatlah. Tapi tak dapat lagi. Dan dari segi ukuran duniawi juga, kita jauh lebih maju daripada negara-negara merdeka yang kemerdekaannya hampir sebaya dengan kita. Kita merdeka tahun 57, ada negara merdeka dengan kita tak jauh, tahun 56, ada merdeka tahun 57, ada merdeka tahun 58. Tapi kalau banding dengan semua negara ini, percayalah jauh lebih lawa negara kita lagi. Contohnya tahun 1956 ada 3 buah negara yang merdeka, terus tahun je dari kita. Pertama Sudan, merdeka 1 Januari tahun 56. Tuan-tuan bandingkanlah Sudan dengan Malaysia, bukan merendahkan negara orang, tidak. Tunisia merdeka 20 Mac tahun 56. Morocco merdeka 7 April tahun 56. Dan ada negara merdeka sama tahun dengan kita. Siapa? Ghana. Ghana merdeka 6 Mac tahun 1957. Bandingkanlah Ghana dengan negara kita. Ada negara yang muda sikit saja, merdeka tahun 58. Tapi ada di antara mereka ini yang kita tak kenal dan tak tahu pun peta negara dia dekat mana. Antaranya ada sebuah negara, dia merdeka 30 Ogos tahun 58. Nama negara tu Togo. Mana duduk Togo? Lama mikir baru dapat jawapan. Tu pun kita tak pasti ya ke tidak. 2 Oktober tahun 58, sebuah lagi negara merdeka namanya Guinea. Guinea bukannya Queenie, Queenie lain. Guinea. Orang tak tahu pun di mana. 14 Oktober 58, Madagaskar. Mana duduk Madagaskar? Kita tak tahu. November 58, 25 hari bulan, Mali. Mali pun kita tak tahu mana duduk. 4 Disember tahun 58, Ivory Coast. 11 Disember tahun 58, Burkina Faso. Dan senarai ini panjanglah. Artinya dari sudut pertimbangan duniawi, kita merdeka dan jauh lebih baik daripada beberapa negara yang lain. Tetapi bagaimanakah pula pada malam ini kita nak melihat, merdekakah kita di akhirat nanti? Kerana merdeka yang hakiki adalah merdeka yang mana kita ni diselamatkan daripada masuk neraka Allah. Itu kemerdekaan hakiki. Tidak guna segala kejayaan dan kehebatan kalau akhirnya pada penghujungnya, pada gilirannya, kita semua dihumban dan dicampakkan ke dalam neraka. Sebab itu doa yang sangat terkenal yang Nabi kata para sahabat tak pernah tinggalkan adalah salah satu daripada ayat yang direkodkan dalam surah Al-Baqarah ayat 201. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Doa ini begitu popular sekali, terutama di kalangan orang Melayu. Kalau dengar Tok Imam baca Rabbana, senyum semua orang. Makna doa nak habis, kata mereka. Oh lega, boleh kenduri lah kita.
Imam baca bukan main mengilai-ngilai panjangnya bila nak habis. Bila imam sebut Rabbana atina, tegak balik. Keduritlah kita lepas ni. Ni doa orang Melayu memang suka. Memang benar ya, ketika kita doa bersama itu, apalagi yang mimpin itu doanya panjang ya. Allah, apabila kita mendengar Rabbana atina fid dunya hasanah, kok hati ini seakan-akan ada sinyal, oh bentar lagi nih akan berhenti gitu kan. Tambah bahagia biasanya gitu. Allah, Rabbana ini, wahai Tuhan, berikanlah aku segala kebaikan di dunia, berikanlah aku segala kebaikan di akhirat, tapi di penghujungnya waqina azabannar, jauhkan aku daripada azab neraka. Our Lord, grant us good in this world and good in the hereafter, and save us from the chastisements of the fire. Di hujung itulah merdeka yang paling hakiki sekali. Dan inilah doa yang tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi SAW. Hingga kan kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kana aktsaru du'ain Nabi Allahumma rabbana atina, sampai habis. Doa yang paling kerap Nabi baca, kata Anas, adalah Rabbana atina. Ini hadis Bukhari Muslim. Imam Muslim ada tambah dalam riwayatnya, wa kana Anas idza arada an yad'a bi da'watin da'a biha, fa idza arada an yad'a bi du'ain da'a biha fihi. Kata para ulama, kata Imam Muslim dalam riwayatnya, Anas bin Malik kalau dia berdoa, walaupun doa masnan, doa pendek, doa makan contohnya, dia tak akan lupa untuk menyambung dengan Rabbana atina. Dia tak akan tinggalkan. Itu perangai Anas bin Malik. Contoh kita kan selalu baca doa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kalau kita alhamdulillah rabbil alamin, makan selalu. Tak, kalau Anas lepas baca wa qina adzabannar, Rabbana atina fid dunya hasanah. Begitu juga kalau dia nak tidur, bismika Allahumma ahya wa bismika amutu, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ataupun dia berdoa bangun daripada tidur, alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, Rabbana atina fid dunya hasanah. Atau dia doa nak lepas daripada makan atau lepas pada minum, misalnya alhamdulillahillazi ja'alahu 'adban furatan bi rahmati wa lam yaj'al milhan wajajan bi dzunubina, Rabbana atina fid dunya hasanah. Dia mesti tutup dengan Rabbana. Hatta nak masuk tandas, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, Rabbana atina fid dunya hasanah. Tidak pernah ditinggalkan oleh Anas. Kalau kita nak kaji kepada ayat atau doa ini dari segi kejayaan duniawi dalam konteks negara, alhamdulillah kita banyak mencipta kejayaan. Bahkan kita sendiri secara personally, kita banyak kejayaan duniawi kita dah pun capai. Kita duduk di Kuantan ini, tuan-tuan lah khususnya duduk di Kuantan, ni satu kejayaan. Duduk di Kuantan, duduk pula kawasan Kota Sas yang semakin pesat membangun, banyak kemudahan-kemudahan yang bakal siap, yang akan memudahkan kehidupan orang sini. Tak perlu ke bandar lagi dah untuk buat urusan. Ada rumah yang bagus, ada keluarga yang baik, ada kerjaya yang bagus. Bagi orang kerja SUK pula, start bulan 4 tahun depan tak payah dah ke bandar, kerjanya di sini saja. Banyak dah kejayaan demi kejayaan. Kita ada pendidikan yang baik. Dan orang Kota Sas lagi 20 bulan dapat masjid baru pula lagi. Tak tahulah bila jadi Masjid Imam Syafi'i ni jadi kapal ke apa lepas bila ni. Besar betul masjid tu, tak ada orang sini gaya esok. Agak je lah, lawa betul tuan-tuan, macam hotel. Masjid baru tu esok, baru mesyuarat minggu lepas, tengok tapak dia. Lawa sangat, lawa sangat. 20 bulan lagi siap. Jadi ini semua kejayaan demi kejayaan. Esok siap kereta api dan bagai-bagai lagi. Sama juga dalam konteks negara. Negara kita banyak kejayaan. Sama ada tuan-tuan suka kejayaan ataupun tidak, kejayaan tetap ada. Contohnya inflasi kita kekal rendah dan disebut sebagai paling rendah di Asia Tenggara dan mungkin juga di seluruh dunia. Ini kerana berdasarkan laporan inflasi negara kita kekal pada 2.8%. Berbanding dengan negara-negara jiran, contohnya Thailand, inflasinya 7.7%, Singapura 5.6%, Indonesia 44%, United Kingdom 9.1%, sama dengan Amerika 9.1%,
dan negara-negara Kesatuan Eropah 8.6%. Tapi kita pada 2.8%. Apa sebab? Kerana kita telah membelanja lebih daripada 77 bilion untuk subsidi saja. Tanpa subsidi ini, inflasi negara mungkin meningkat antara 8 hingga 11%. Dan ini adalah kejayaan, sama ada kita suka ataupun tidak. Itu juga laporan daripada MITI, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, melaporkan bahawa negara kita mencatatkan sebanyak 42.8 bilion pelaburan, iaitu pelaburan yang tertinggi lah dalam tempoh setakat ini, termasuk yang terbaru Samsung dan bagai-bagai. Begitu juga dari segi politik, reformasi di parlimen misalnya banyak telah dilakukan. Rang undang-undang perlembagaan berkaitan larangan wakil rakyat bertukar parti telah pun digubal. Begitu juga pelaksanaan undi 18. Banyaklah, artinya kejayaan ada, tetapi duniawi. Merdeka ukhrawi itu payah. Apa sebab? Kerana kemerdekaan ukhrawi ini diukur bermula dengan kemerdekaan di alam barzakh. Kalau kita ketika kematian kita tidak mencatatkan kejayaan, maka perjalanan yang seterusnya menuju ke alam akhirat itu lebih susah lagi. Sebab itulah sangat penting pada malam ini kita mengambil kesedaran keadaan kita ketika meninggal dunia nanti memiliki nilai tersendiri. Bukan mati saja-saja, semuanya ada alamat. Ini kerana balasan baik ataupun buruk yang kita terima bergantung kepada keadaan kita ketika meninggal dunia. Sebab itu ada satu hadis, Imam Bukhari meriwayatkan hadis ini. Nabi menyebut, innamal a'malu bil khawatimu, sesungguhnya amalan itu bergantung pada pengakhiran dia. Jadi bagaimana finishing kita, itulah ukurannya. Sebab itulah orang-orang saleh dulu, mereka begitu risau bagaimana finishing mereka nanti, bagaimana kematian mereka nanti. Adakah sebelum mereka mati mereka dapat melakukan ibadah ataupun tidak? Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi pernah bercerita, "Idza aradallahu bi 'abdihi khairan ista'malu." Allah kalau hendakkan kebaikan bagi seorang hamba-Nya, Allah akan beri manfaat kepada hamba itu. Sahabat bertanya, "Kaifa yasta'milu?" Bagaimana orang tu diberi manfaat ya Rasulullah? Nabi jawab mudah, "Yuwaffiquhu li'amalin salih qabla mautih." Orang itu Allah akan beri dia mudah beribadah sebelum dia meninggal dunia. Hadis riwayat Ahmad dan At-Tirmizi. Cuba kita pandang orang keliling kita yang dah kembali ke rahmatullah. Mereka mungkin masa muda, sebelum pencen nakal, perangai macam-macam, hoha-hoha. Tapi tiba-tiba berlaku turning point, dia berubah jadi orang baik, suka ilmu, suka pada agama, berkawan dengan orang baik-baik. Kemudian dia meninggal dunia. Ini dia punya ending cantik. Tapi sebaliknya ada orang, asalnya dia molek sangatlah, bertudungnya, tutup auratnya, tiba-tiba sihat. Yalah, dia tutup aurat tu masa dia sakit. Ni contoh saja, contoh. Masa dia sakit tu dia tutup pakai tudung. Lepas tu bila dia sihat, buka pula lagi tudung. Kelepak-kelepak mati. Artinya finishing dia itu finishing tak comel. Sebab itulah Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, dia kalau lalu dekat kubur, dia akan menangis. Menangis sampai basah janggut. Sehingga orang bertanya kepada Sayyidina Uthman, "Tazkurul jannata wan nar wala tabki." Tuan, kami selalu tengok Tuan mendengar ceramah, penceramah cerita pasal surga, pasal neraka, Tuan relax saja. Tapi wa tabki min hadha, tapi tatkala Tuan lalu dekat kubur Tuan menangis. Apa hal Tuan? Uthman punya perangai. Kata Uthman, "Macam mana aku tak menangis? Aku pernah dengar Nabi cerita, innal qabra awwalu manazilil akhirah, fa in naja minhu fama ba'dahu aisaru minhu, wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu." Mana mungkin aku tak susah hati? Nabi pernah menyebut
kubur adalah awal perjalanan akhirat. Kalau seorang itu selamat daripada siksa kubur, maka perjalanan seterusnya fama ba'lau aisaru minhu, akan jadi lebih smooth lagi, lebih mudah lagi. Tetapi kalau daripada siksa kubur pun dia tak selamat, maka siksaan selanjutnya asyaddu minhu, akan lebih kejam lagi. Ini hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Yang ni dulu kita pernah dah bahaskan di masjid ini tentang alam barzakh. Jadi saya ingat kita tak perlu mengulang lagi tentang alam barzakh ini. Satu alam yang misteri, kita pun tak tahu di mana kedudukan alam barzakh ini. Kalau nak dikatakan alam barzakh ni dalam kubur, bagaimanakah orang yang mati tak ada kubur? Mati dalam laut, mati dalam perut buaya, guna gaya. Jadi alam kubur ni misteri, tak tahu di mana duduknya alam itu. Kadang-kadang kita mimpi jumpa orang dah meninggal, arwah mak, arwah ayah. Kadang nampak dia duduk tepi pantai. Kadang-kadang mungkin alam yang satu lagi itu alam yang lebih luas lagi daripada apa yang dapat kita bayangkan. Namun tuan-tuan sekalian, mustahak untuk kita memahami bahawa kematian ini adalah benda yang menjadi permulaan kepada kemerdekaan kita yang sebenar. Selepas itulah kata para ulama, antara yang kita minta kepada Allah untuk diberikan kejayaan di akhirat nanti adalah dipermudahkan kematian kita, ataupun diselamatkan daripada siksa dan azab kubur. Kita tidaklah takut pada azab itu, bukan. Azab kubur ni kita dah bincang dulu, ada 5 saja. Dia punya je tu bukanlah je, sakit walaupun 5 itu, tapi dia tak seteruk azab neraka. Cuma yang kita takut kalau kita tak diberi ucapan yang teguh. Dalam Quran disebut qaulus sabit. Dia dalam kubur nanti kita akan banyak soal jawab. Kita dah terangkan bahawa sebelum ini dalam kubur ada 2 malaikat tambahan, Nakur dan juga Ruman, yang akan bertanya kita soalan tambahan selain daripada Munkar dan Nakir. Jadi soalan-soalan ini macam kita soalan temu duga lah. Macam tuan-tuan yang buat postgrad, masters, PhD, kan ada viva voce. Viva voce nak present, nak proposal defend, nak kita punya finding present macam-macam. Jadi examiner akan tanya lah. Dia akan tanya mana you punya teori, kerangka framework awak ni macam mana, awak punya DV, IV awak di mana, kenapa awak punya DV tak tally dengan ni, kenapa persoalan awak tak sama dengan awak punya objektif. Kalau tak boleh jawab tu yang hoha. Sebab itu dalam Quran Allah Ta'ala sebut yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah akan meneguhkan orang beriman dengan ucapan yang teguh di dunia dan di akhirat. Surah Ibrahim ayat 27. Jadi kita kalau dapat ucapan teguh ini, tuan-tuan tak perlu risau. InsyaAllah boleh berhujah dengan malaikat, boleh berhujah, jadi peguam dalam kubur. Tapi bila tak diberikan hujah, payahlah kita nak berjawab dengan malaikat. Dulu kita pernah terangkan, antara malaikat akan tanya kepada ahli-ahli kubur ni adalah berkenaan dengan satu potret gambar. Ini kata Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi pernah cerita bahawa malaikat yang 2 akan bawa satu gambar. Dia tanya kepada mayat, ma kunta taqulu fi hadzal rajuli, apa pandanganmu tentang laki-laki ini? Jadi orang yang kebetulan ditanya oleh malaikat ni, dia tak kenal Nabi. Dia pun jawab, la adri kuntu aqulu ma yaqulun nas. Saya tak kenal, saya ikut jelah orang jawab apa, saya ikut sajalah. Jadi bila malaikat dapat tahu orang ni tak boleh jawab, dia marah. Malaikat tanya, la daraita wala talaita, mu tak sekolah ke? Mu tak pernah dengar ceramah? Takkan tak kenal orang ini? Mayat dia jawab, saya tak kenal. Siapa ini? Summa yudrabu bil mitraqi min halilin baina udhunai. Maka malaikat pun ambil satu macam pemukul pada besi, tukul besi besar, akan diketukkan tepat di tengah wajahnya.
antara dua keningnya, ketuk kat dahi dia. Pom. Fayasihu fayasma'uha man 'alaiha ghairu saqalain. Mayat ni pun menjeritlah kesakitan dan suaranya itu didengari di seluruh pelosok alam ini kecuali manusia dan jin saja yang tak mendengar. Ni hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi ada proses soal jawab, bukan sekadar ma rabbuka itu saja. Dia akan tanya ini siapa, ini siapa. Tapi saya ingat jangankan tanya orang yang tak semayang bang. Kalau tanya kita pun tunjuk gambar Nabi, mana kita kenal. Sebab kita seumur hidup tak pernah tengok pun Nabi. Kita tak tahu pun rupa Nabi. Tapi bila kita diberikan qaulus sabit, ucapan yang teguh, kita boleh jawab setiap soalan itu. Ini yang Allah Ta'ala akan kurniakan kepada orang-orang yang beriman. Jadi ini yang pertama. Kemudian nak menuju kepada kemuncak merdeka akhirat itu adalah kalau kita mendapat keselamatan ketika dibangkitkan daripada kubur. Ini barang perlu diingat jugalah. Tak dapat kita bayangkan peristiwa-peristiwa yang sangat mengerikan apabila ditiup saja sangkakala. Kerana bila tiupan sangkakala itu berlaku, pertama sekali kata ulama, bumi bergegar. Bergegar luar biasa sekali sehingga gunung ganang hancur lebur. Bayangkanlah segala bukit yang ada di sekeliling kita ni rata semua. Rata semua. Walaupun di depan sana bukit istana dah tak ada bukit lagi lah. Rata. Bukit Pelindung tak ada. Semua jadi rata, hancur lebur. Iaitu disebutkan oleh Allah dalam Quran, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qalal insanu ma laha. Bila bumi digegarkan dengan gegaran yang sangat dahsyat sehingga dia mengeluarkan segala beban-beban berat yang dia tanggung selama ini, dan manusia akan jadi kebingungan lantas bertanya, malaha, apa hal ni? Apa hal ni? Kelang kabut kita. Surah Al-Zalzalah ayat 1 sampai 3. Sama juga yang Allah gambarkan di dalam surah Al-Hajj ayat 1 sampai 2. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un azim yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhatin hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adzaballahi syadid. Wahai manusia, kata Allah, takutlah kamu kepada aku, takutlah kamu pada hari kiamat yang gegarannya sangat kuat ketika itu. Begitu kuatnya, yauma tarawnaha tazhalu kull murdi'atin amma arda'at. Ketika itu kamu akan menengok ibu yang menyusukan anak akan campak anak dia kerana takut. Dia campak je anak dia. Padahal mak dengan anak ni sayang sangat pada anak, tapi kerana takut melihat gegarnya bandar Kuantan nanti, dia campak anak dia. Wa tad'u kullu dhatin hamlin hamlaha, sehingga kan wanita-wanita yang mengandung gugur segala kandungan mereka kerana ketakutan menggigil melihat kejadian gegaran bumi kita ketika itu. Wa taranna sukara, kamu akan tengok manusia berjalan dalam keadaan mabuk. Wa ma hum bisukara, sebenarnya mereka tak mabuk tapi terhoyong hayang. Semua jadi pening belaka. Adakah gambaran ni tak menakutkan kita? Dalam ayat yang lain, idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an mumbatha. Bila terjadi kiamat itu tak dapat disangkal lagi. Dia akan merendahkan satu golongan dan meninggikan satu golongan. Tatkala bumi digoncangkan sedahsyat-dahsyatnya, gunung ganang dihancur luluhkan sehancur-hancurnya, jadilah semua itu debu yang berterbangan. Surah Waqiah ayat 1 sampai 6. Ini baru satu, bumi bergerak.
Yang kedua, kata ulama, langit akan terbelah, bintang berjatuhan, cahaya bulan hilang, dan matahari dan bulan dia bercantum, dikumpulkan. Tak dapat kita gambarkan peristiwa itu. Sebab itu Nabi dalam satu hadis dia pernah sebut, siapa-siapa yang nak tengok kiamat depan mata, mana nak tajalikan, bayangkan kiamat apa rupanya secara visual, bacalah 3 surah, kata Nabi. Man sarrahu ayanzura ila yaumil qiyamah ka'annahu ra'yu 'ainin falyaqra idza syamsu kuwirat wa idza samaa'u fatarat wa idza samaa'u syaqqat. Maka baca 3 surah, surah At-Takwir, surah Al-Infitar dan surah Al-Insyiqaq. Ini hadis riwayat Imam At-Tirmizi daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Jadi tuan-tuan balikkan, kalau ada masa belik Quran, buka surah Takwir, Infitar dan Insyiqaq. Itu Allah macam bagi trailer kepada kita. Bukan trailer lori boxside itu dah. Trailer ni sneak peek, gambaran awal macam mana rupa langit terpecah, bintang jatuh berguguran, matahari dan bulan digabungkan. Dalam 3 surah ni ada. Tuan-tuan baca dengan tadabbur, boleh jadi insaf. Soalannya kita ketika itu macam mana? Kalau gagal menghadapi situasi itu, tak ada ertilah merdekanya kita ini. Tak ada erti. Yang ketiga, ketika sangkakala ditiup, Allah akan melipat langit dengan bumi. Yaqbidullahu al-ardha wa yatwis sama'u biyaminih. Summa yaqul anal malik, anal jabbar, ainal mulukil ard, ainal jabbarun, ainal mutakabbirun. Nabi sebut nanti nak kiamat, Allah akan lipat langit dan bumi ini, dan Allah akan memberi satu seruan, akulah raja dari segala raja, aku maha pemaksa. Mana raja-raja atas bumi dulu? Allah Ta'ala tanya, mana king? Konon maybe biru, king. Mana king? Mari sini king, aku nak tengok engkau punya king. Oh, maybe biru, king ah. Siapa king sekarang? Aku raja segala raja. Di mana para pemaksa? Mana orang yang sombong? Ini king yang sebenar mari. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Takut ketika itu. Sehingga kan yang lebih menakutkan, kata ulama antara Ibnu Katsir, ketika berlaku tiupan sangkakala, maka ketika itulah hubungan nasab antara kita terputus semua. Bapa tak dapat nak menolong anak, anak tidak mampu menolong mak bapak, suami tak mampu lagi membantu isteri, isteri pun tak mampu lagi nak menyantuni suami. Semuanya berlepas diri dan masing-masing nak mencari keselamatan diri mereka saja. Fa idza nufikha fis suri fala ansaba bainahum yawma idzin wala yatasaalun. Pada ketika sangkakala ditiup, maka tidak ada lagi pertalian nasab antara manusia. Wala yatasaalun. Mereka dah tak ada nak saling bertanya lagi lah. Tak ada lah. Macam kita sekarang dengan keluarga, selalu bertanya khabar. Anak-anak misalnya dalam WhatsApp group family, selalulah kita tanya apa khabar semua, maghrib di mana semua, dah makan ke belum, abah tengah tengok ceramah, mak ada di belakang, tuan boleh buat tidur ke. Dia ada bertanya khabar. Tapi bila dah berlaku tiupan sangkakala, bertanya pun tak. Ini surah Mu'minun ayat 101. Allah Ta'ala sebut pula dalam surah Abasa ayat 33 sampai 37. Fa idza ja'atis sakhah yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni. Dan apabila datang tiupan sangkakala yang memekakkan, pada hari ketika manusia lari dari saudaranya, ibu lari dari ibu dan bapanya, lari dari isteri dan anak-anaknya, dan setiap mereka pada hari itu mempunyai urusan yang menyibukkan. Surah Abasa ayat 33 sampai 37. Bayangkanlah malangnya kita ketika itu.
Sekarang ni mungkin ada anak dia jaga mak ayah. Ayah pula sakit, bedridden misalnya. Jaga setakat kemampuan kita lah yang bekerja ni. Balik petang daripada ofis pergi rumah mak tengok ziarah. Ada masa dia tak sihat, sakit, bawakan ke hospital, cek kok ada masalah lain ke, ada kuman ke apa. Kerana kita ambil berat tentang mak bapak kita. Sama juga kita sebagai mak ayah dengan anak-anak sekarang ni, kita jaga elok-elok. Makan minum dia, nak pergi sekolah, berantau, berambik, tunggu tepi jalan. Kita buat segala-galanya. Isteri pun samalah, dia khidmat untuk suami, siapkan makan. Kalau suami tu sakit, dia jaga pula. Begitulah sebaliknya. Tapi semuanya akan berakhir apabila ditiup sangkakala. Habis semua. Allah. Tak ada dah. Semua buat hal masing-masing. Ada orang tanya, Ustaz, takkanlah kita tak jumpa langsung dengan anak keluarga kita? Putus habis begitu orang atas dunia je lah hubungan ni. Habis bukan ke orang sokmah dalam kunderik kahwin tulis doa til jannah. Mesti nak jumpa. Tuan-tuan, memang jumpa jannah. Tak ada lah. Masa di padang mahsyar, masa di titiang sirat, semasa di telaga Kausar, tak jumpa. Semua buat hal masing-masing. Macam ada yang tanya, boleh tak family ni dia kumpul semula pada hari kiamat? Jawapannya boleh. Kita ada satu ayat Quran, Allah Ta'ala menyebut walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Allah Ta'ala sebut, adapun untuk orang beriman dan mereka diikut oleh zuriat keturunannya yang juga beriman, kami akan himpunkan zuriat keturunan itu di dalam surga. Surah Tur ayat 21. Masih boleh kumpul lagi, tapi di surga. Dan Allah sendiri ada juga bercerita tentang ada satu doa yang dipanjatkan oleh sekelompok malaikat, namanya malaikat Hamalatul Arash. Malaikat Hamalatul Arash ni malaikat pemikul arash. Mereka ni tuan-tuan ada 8, tapi kita jarang mengenali sangat malaikat ini, sebab dia tak wajib kita kenal. Dia yang 10 tu je kita wajib kenal. Tapi 8 malaikat pemikul arash ini, mereka juga ada mendoakan sesuatu kepada kita. Agak-agak apakah doa tersebut? Saya kira kita rehat dulu seketika, sebab beberapa saat saja lagi akan masuk waktu solat Isyak bagi daerah Kuantan. Maka saya kira elok kalau dapat kita beri laluan kepada azan Isyak untuk kita nak memeriahkan syiar di Kota Sas ini. Jadi tuan-tuan, kita tangguh seketika, jangan ke mana-mana, kembali lagi selepas ini. Masya Allah, itulah tadi ceramah ataupun ilmu yang sudah disampaikan kepada kita semua dengan tajuk merdeka dunia dan merdeka juga di akhirat. Masya Allah, luar biasa sekali. Dan Ustadz tadi mengupas banyak hal ya, baik tentang Malaysia, kemajuannya dan kelebihannya, luar biasa sekali. Ataupun doa yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah SAW, yaitu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ataupun beliau juga bercerita tentang alam kubur, tentang hari kiamat dan lain sebagainya. Semoga semua yang sudah disampaikan oleh Ustadz tadi membuat kita tambah iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa sebenarnya tempat tinggal kita bukan di dunia, akan tetapi tempat tinggal kita nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga ketika kita sampai di tempat tinggal kita yang sebenarnya, kita mendapatkan tempat yang sangat indah, tempat yang sangat diidam-idamkan oleh semua manusia, yaitu surga Allah Subhanahu wa taala, bersama dengan Rasulullah, bersama dengan sahabat-sahabat Rasulullah, bersama dengan para alim, para ulama, dan tentunya harapan besar kita bisa berkumpul lagi bersama keluarga kita masing-masing di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kira ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.